Assalamualaikum, salam sejahtera, salam satu regata. Jadi acara kita yang ke-6 pada hari ini yaitu acara 15 pengkayuh lelaki Sakai ataupun 15 Sakai ini baru saja dilepaskan oleh pegawai pelepasan, yang mana kalau diikutkan dalam jadual ini sebanyak 15 buah perahu, tetapi ini hanya 5 buah sahaja perahu yang mengambil bahagian. Jadi inilah yang akan membuatkan 10 buah pasukan yang belum ada, yang baru datang, ada yang baru menyusur, tetapi disebabkan oleh kelewatan waktu tu, maka pihak pelepasan telah pun melepaskan acara tu. Jadi hanya 5 buah sahaja, yang mana sekarang ini perahu yang menggunakan plat penombor 30, yaitu ataupun perahu yang menggunakan plat penombor 30 Sri Berjaya. Sekarang ini berdampingan dengan perahu yang menggunakan plat penombor 3 Bistari. Berada kelompok hadapan untuk kedudukan 1 dan 2, manakala di kedudukan 3, 4 dan 5 ini di antara MRT Gedung yang menggunakan plat penombor 17, perahu yang menggunakan plat penombor 6 Putri Lemana, dan juga perahu yang menggunakan plat penombor 33 Mahkota Dewa Gedung berada pada kelompok yang kedua untuk kedudukan 3, 4 dan 5. Jadi 6 buah perahu yang telah pun dilepaskan oleh pegawai pelepasan, yang mana sampai dapat saya lihat banyak perahu-perahu yang telah mudik ke hulu untuk ke acara ini, tetapi terpaksa berputih mata kerana ada acara ini telah pun dilepaskan oleh pegawai pelepasan, kerana kita kesuntukan merasa memandangkan hari ini merupakan hari Jumaat. Jadi untuk memberi penghormatan kepada rakan-rakan kita yang beragama Islam untuk menunaikan solat Jumaat. Jadi kedudukan perahu di tempat pertama dan kedua ini, pertembungan di antara Bistari dan juga perahu yang menggunakan plat penombor 30 Sri Berjaya ini berada pada kedudukan 1 dan 2, jauh meninggalkan perahu yang sekarang ini mengambil tumpuan perahu bernomor 14 Waris. Bukan Waris, perahu 14 GP Raja Burung 3 berada pada kedudukan yang ketiga ini. Manakala di kedudukan yang keempat Putri Lemanak, di kedudukan yang kelima MRT Gedung, dan kedudukan yang keenam pula perahu yang menggunakan plat bernomor 33 Mahkota Dewa Gedung. Jadi inilah yang dapat kita lihat bahwa pertembungan 15 Sakai ini, yang mana ada perahu-perahu yang mungkin agak simpati lah Enmin dengan nasib-nasib sudah nyatu. Tapi jadi untuk acara 15 pengkayuh lelaki ketika ini telah menghampiri ataupun melepasi 800 meter dari garisan permulaan, di mana hanya 6 buah perahu saja yang dilepaskan oleh pegawai pelepasan, yang mana masih lagi perahu yang menggunakan plat penombor 3 dan juga 30, yaitu Bestari dan juga Sri Berjaya berada pada kedudukan yang pertama dan juga yang kedua ketika ini. Manakala di kelompok kedua di sini, yaitu di antara perahu yang menggunakan plat penomor 6 Putri Lemanak diberi tentangan hebat oleh Raja Burung GP Raja Burung 3 yang menggunakan plat penomor 14 berada pada kedudukan yang keempat. Manakala di kedudukan yang kelima pertembungan 2 buah perahu yang berasal dari daerah Gedung ini, yaitu MRT Gedung dan juga Mahkota Dewa Gedung ini. Jadi di sini ada 3 kelompok perahu, di mana kedudukan 1, 2 pertembungan di antara Bistari yang menggunakan plat penombor 3 sedang diberi tentangan sengit oleh Sri Berjaya yang menggunakan plat penombor 30 ini. Jadi terima kasih kepada pengunjung yang masih lagi setia membanjiri di segenap pelusuk tebingan waterfront Simanggang ketika ini untuk menyaksikan kerancakan acara 15 Sakai Saringan ini, di mana pertembungan untuk kedudukan 1 dan 2 lagi masih berterusan di antara Bistari dan juga perahu Sri Berjaya ini. Berjayakah Sri Berjaya ini mengimbangi kehebatan pengkayuh dari pasukan landas ini, yaitu Bistari yang sedang ini memberi tentangan sengit
pada pasukan Sri Berjaya yang berasal dari kampung Tui ini untuk kedudukan 1 dan 2. Manakala kedudukan yang ketiga yaitu pasukan hometownnya yaitu Putri Lemanang yang berasal dari kampung Hulu Semanggang ini berada pada kedudukan yang ketiga. Tapi mengambil tumpuan ketika ini Mahkota Dewa Gedung menukarkan gia kayuhan mereka dari kedudukan yang ke-6 sebentar tadi berjaya pada kedudukan yang ke-4, semakin menghampiri Putri Lemanang. Jadi hebat sekali walaupun dalam keadaan angin yang agak boleh dikatakan deras bertiupan di hadapan tanjung yang bermasalah ini dengan anak-anak ombak ataupun bakat lebih kurang setinggi 1 kaki ini mungkin akan memberi kesukaran untuk mereka meneruskan pengkayuhan bertenaga mereka. Jadi sekarang ini kedua buah pasukan di Oranges dan juga Red Devils itu, yaitu pasukan Bistari dan juga pasukan Sri Berjaya berada pada kedudukan 1 dan 2 ini. Atau lebih kurang 50 meter saja lagi melepasi Tanjung Maut ini, di mana kelompok yang kedua kedudukan 3 dan ke-4 pertempuran sengit di antara Mahkota Dewa Gedung memberi gambaran kepada Putri Lemanang ini. Berjayakah Putri Lemanang ini mengekalkan momentum kayuhan mereka untuk stabil pada kedudukan yang ketiga, berkemungkinan dapat dipintas oleh Mahkota Dewa Gedung. Karena ketika ini lihatlah betapa sukarnya untuk menyelusuri ulap yang berada di tengah-tengah sungai Tanjung Maut ini untuk kedudukan 1 dan 2. Berkemungkinan kedudukan kedua buah perahu ini di antara Bistari dan juga Sri Berjaya ini berjaya dipintas oleh Putri Lemanang dan juga Mahkota Dewa Gedung yang sekarang ini seakan-akan berada pada kedudukan yang pertama memintas Putri Lemanang. Manakala Sri Berjaya berada pada kedudukan yang ketiga berkemungkinan besarnya. Karena kedudukan saya membuat ulasan ketika ini berada di belakang perahu mereka. Jadi berkemungkinan besar pertembungan sengit di antara Sri Berjaya dan juga Mahkota Dewa Gedung yang menggunakan pet penomor 33 ini untuk menuju ke garisan penamat hanya lebih kurang 200 meter sahaja lagi. Ternyata tagline Mahkota Dewa Gedung, Bengkeng sampai Adan ini membuahkan hasil. Apabila dari kedudukan yang ke-6 sebentar tadi membuat override, memintas perahu-perahu yang berada di hadapannya sekarang ini begitu gah di hadapan, tetapi diberi tentangan yang amat sengit daripada perahu Sri Berjaya yang menggunakan plat penomor 30 yang berasal dari kampung Tui ini. Manakala di kedudukan yang ketiga pula perahu yang menggunakan plat penomor 6 Putri Lemanang. Kedudukan yang keempat berkemungkinan besar pertembungan di antara Bistari dan juga GP Raja Burung ini. Jadi kedudukan 1 dan 2 di antara Mahkota Dewa Gedung dan juga Sri Berjaya ini berkemungkinan akan memerlukan penelitian foto finish. Manakala di kedudukan yang ketiga sah milik Putri Lemanang dan di kedudukan keempat Bistari terpaksa akur kerana lorong yang mereka gunakan sebentar tadi telah membunuh harapan mereka untuk berada di kedudukan hadapan. Jadi untuk keputusan tidak rasminya bagi acara Sakai 15 ini, saya serahkan semula tugasan kepada rakan setugas saya saudara Gabriel dan juga Yana. Dipersilakan. Oke, alhamdulillah 15 pengkayuh lelaki ini. Memang agak simpati lah dengan tengah gila. Malah benar. Memang agak kesian lah dengan pasukan Bistari tadi. Jadi dari awal saingan, tetapi apabila berada di selekoh maut tadi setidaknya mengambil selekoh yang begitu jauh sekali. Jadi acara 15 Sakai ini telah mengemit 15 penyertaan, tetapi 6 saja dilepaskan oleh pegawai pelepasan, yang mana acara memang dah terlalu lewat lah. 15 minit lagi menunjukkan tepat jam 12. Itulah dia Mahkota Dewa Gedung akan pulih dari semangat kekecewaan mereka. Dari kedudukan yang ke-6 sebentar tadi berjaya memintas perahu
sebuah demi sebuah, sebuah demi sebuah. Jadi Putri Lemana mungkin berada pada kedudukan yang ketiga. Sebentar tadi. Rekan-rekan kita dari Ribut Tropika Muka ada di kedudukan yang ketiga tadi nak, nomor tiga. Kala Sribajaya gagal mengimbangi kehebatan mahkota Dewa Gedong. Memang begitu menakjubkanlah pecutan yang dilakukan oleh pekayu-pekayu mahkota Dewa Gedong di kedudukan yang 6. Alhamdulillah semua acara ini berlangsung dengan aman, tetapi ialah kelewatan bau-bau yang melaporkan diri di adan permulaan. Acara ini terpaksa dilepaskan awal jika tidak ada masa yang cukup pada pagi itu. Jadi untuk acara kita yang seterusnya ini, yaitu acara Sakai 30 lelaki kategori terbuka saringan B 30 akan kita nantikan sebentar saja lagi. Oke, kita menjelaskan sedang. Terima kasih kepada bintang menjaga 15 sedang saja lagi acara 30 saringan B akan dilangsungkan.